Hai, Assalamualaikum. Hari ni Kak Ros nak masak nasi tomato, ayam masak merah, jelata timun nenas. Menu yang simple untuk 50 orang. Kak Ros nak hantar makanan ni ke rumah anak-anak yatim. Jom kita tengok bahan-bahan dia dulu dan cara masak. Untuk membuat ayam masak merah, pertama kita perlu yang ni 4 ekor ayam untuk makan 50 orang. Masukkan garam dengan kunyit. Gaulkan sebati. Garam dengan kunyit ni kena secukup rasa ya. Minyak sudah panas, kita goreng ayam dulu. Ayam dah goreng, ayam tak perlu goreng garing sangat, dalam 70% boleh angkat. Untuk ayam masak merah, kita perlu blender tomato dengan bawang merah halus. Masukkan minyak yang goreng ayam tadi. Masukkan serai, daun pandan, serai, kayu manis, minyak lawang dengan buah pelaga. Bawang merah dengan tomato. Masukkan halia. Masukkan bawang putih. Masukkan cili blender. Masukkan garam secukup rasa. Masukkan gula secukup rasa. Masukkan ajinomoto sedikit. Masak sehingga cili kering ni betul-betul masak pecah minyak. Masukkan sos tomato dengan sos cili. Dia kena betul-betul masak. Gaulkan semua bahan-bahan ni. Cuba rasa gula, garam tu semua cukup Masukkan ayam goreng tadi. Kak Ros kalau buat ayam masak merah mesti ada berkuah. Baru sedap. Ni rupa dia. Sedap semua? Mesti sedap punya. Ayam masak merah sudah siap. Kak Ros ambil semua. Untuk masak nasi, bahan-bahan yang diperlukan, tomato, cili merah, bawang merah. Bahan semua ni kita perlu blender halus. Sekarang Kak Ros nak buat nasi tomato. Pertama, masukkan minyak sapi. Buttercup. Minyak masak sedikit. Biarkan dia panas dulu. Daun pandan, serai, kayu manis, bunga cengkeh, bunga lawang,
buah pelaga, tumis. Tomato, bawang merah, cili merah ni semua kena blender. Masukkan halia. Tak perlu banyak. Karus sudah rendam 10 minit. 3 jug beras, 4,5 jug air. Sebelum kita masukkan beras, kita masukkan 1 tin susu cair. Kita bagi kuah ni kena mendidih, baru kita masukkan beras. Masukkan garam, gula secukup rasa. Masukkan sedikit Ajinomoto, tambahkan rasa. Masukkan sedikit Kimball tomato sauce. Sebelum masuk beras, kita kena rasa semua garam, gula semua cukup, baru kita masukkan beras. Masukkan sedikit merah cerah untuk tambahkan dia punya warna nasi nanti. Sudah mendidih, kita masukkan beras yang kita rendam tadi. Okey, dah siap, kita tutup. Masak dalam 20 minit. Nasi sudah masak, ini rupa dia. Sekarang Kak Ros nak buat jelata timun nenas. Bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat: 2 biji nenas, timun jepun, apel hijau 2, apel merah 2, bawang merah 1 biji besar, 2 biji cili merah, kacang goreng semangkuk. Potong apel hijau, potong dadu buang dia punya biji semua. Tiriskan bawang halus-halus. Potong cili bulat-bulat. Potong nenas dadu. Potong kecil-kecil Kacang tanah ni kita kena ramaskan, keluarkan dia punya kulit. Lepas tu kita blender halus, campurkan dalam jelata timun nenas tu. Gaulkan semua yang kita potong dadu tadi. Lepas tu taburkan kacang tanah ni yang dah blender halus. Taburkan garam sedikit sahaja, gula sedikit. Gaulkan sebati.
Hai semua, Assalamualaikum. Hari ini Kak Ros datang sini memberi sedikit makanan kepada asrama anak-anak yatim dekat Tanah Hitam. Saya rasa saya berpuas hati dan bersyukur kepada Allah saya mampu bagi sumbangan sedikit. Saya harap di luar sana datang sini kita anggap semua orang anak-anak ni kita anggap macam anak kita. Kalau boleh bagi je apa yang ada, apa yang mampu. Memberi sokongan kepada saya, support saya agar saya boleh membantu ramai orang dekat luar sana. Bye. Assalamualaikum. Kita jumpa video yang akan datang.